Yep, selepas kejayaan Munafik, penerbit Dato' Yusof Haslam kini mahu filem penerbitan terbarunya turut mendapat sambutan pecah panggung. Yes, nasiblah pecah panggung ni masih cakap mengenai KL Special Force yang bakal menemui peminat mungkin somewhere around December. Okey, untuk HF kali ini kita bersama dengan Dato' Yusof Haslam. Dan rasa selepas ini, lepas kejayaan Munafik, lepas ini apa lagi filem besar yang rasanya target pecah panggung dan yang boleh membanggakan negara kita? Syamsul ada filem Munafik 2. Munafik 2 lepas tu kita ada filem Abang Lo Fadil yang akan tayang pada 24 bulan Ogos ni. Yang nanti diarahkan oleh Syafiq Yusof. Kemudian kita ada sebuah lagi sebuah filem iaitu KL Special Force, filem besar. Itu filem serius, filem aksi kepolisan di mana lakonan Rosham Noor dengan Fatah Amin dan ramai pelakon lain. Jadi gambar itu masuk dalam skala-skala filem besar yang bakal keluar. Untuk KL Special Force, rasanya bila memulakan pengembaraan dan... Dah siap. Dia dalam making. KL Special Force ini bagi saya akan ditayangkan insyaAllah pada bulan Disember. Atau paling lewat bulan 1 next year. Itu filem besar, skala besar. Akan kita buat secara promosi pun secara besar-besaran. InsyaAllah.